why not start a new chapter of my life with you? I was myself last when you said Mira, Katrina, lebih kurang zero. So, apa yang perlu di-expect? Sangat intense. Itu je saya cakap. Prepare issue je lah, banyak-banyak. Prepare, ya. Yeah. Sekarang, projek Bapak-Bapak dah meletup. Semuanya teruja bercuba kami. Sesi ketiga, ya, tempatnya selamat. Betul. Damai, ya. Tash mahal mungkin. The cadets memang boleh ditonton seisi keluarga kerana dia ada family values dan masa sama dia pasal persahabatan juga, adik-beradik juga. And dia banyak juga kelakar-kelakar dalam cerita ini. Kami ada semangat. Nobody would have adapted a real-life situation co-curriculum activities into a drama. Jumpa saya di Gamers Mangkuk. Tak ada berita yang lebih baik melainkan berita untuk semua geng Mobile Legends. Bang, bang. Dan jangan lupa stream Syurga Itu Bukan Mudah di Astro. Apa lagi? Nak sayanglah. I'm doing this for you. Thank you.